Ustaz, terapi sesuai bagi mereka yang terkena sindrom hidup LGBT. Tuan-tuan kalau ada masalah benda-benda lagu ni, mari jumpa saya peribadi. Mudah-mudahan kita boleh counseling tuan-tuan untuk secara peribadi, nah untuk bagi sikit motivasi, nah supaya tak ada jiwa-jiwa lagu tu. Jiwa nak jumpa orang lelaki, berkenan dengan orang lelaki, sama-sama lelaki. Eh ada, saya kadang-kadang mai jumpa. Assalamualaikum Ustaz, Pak Abang, musim boleh salam eh. Lagi kita tak salam siapa pun. Musim boleh salam, bermai salam. Assalamualaikum Ustaz, Pak Abang. Tangan tak lepas. Dah mula dia pegang lagi kan. Tu tangan satu lagi ni merayap kuat atas pula duk pegang lagu tu. Hai! Ustaz pun duk khabar tak ketahuan. Berani dia. Bagi nampak boyak je tahu. Mai duk sebelah-sebelah apa-apa, Pak Abang Ustaz. Ni duk pegang paha lagu ni. Hai! Pegang paha pula. Cari menyakit nenek-nenek ni. Ni semua geng-geng LGBT semua ni. Yang ni, mai kita bagi nasihat. Bagi kau-kau yang bagi. Tak, dia memang macam tu. Ubat dia kena pedih sikit. Kena pahit. Ha, kena faham. Tak ada ubat. Nama kata ubat semua pahit. Mana ada manis-manis. Tak, maka kita kena terima. Telan sikit benda pahit ni. Susah nak berubah. Tapi perlu satu kekuatan. Suntikan semangat. Seorang ni mengadu, dia sehari akan solat di masjid jika ada masa dan peluang, tapi amat payah nak buang dan kadang mata dia melilau tengok jemaah lain. Panjang. Tak faham tak dia nak abang kata, dia main masjid tapi dia duduk melilau, duduk tengok mana dia badan sadu. Ha. Saya dia tak berkenan, PJK, bercariah badan sadu. Ha, muda-muda ni macam kameraman ni putih-putih ni tengok. Ya ni cantik ah. Kan, mai duk rapat ah. Bang, baba. Ai, geli leman aku. Awak kita tak ada, kita tu tak buat, kita tak putih-putih, kita tak mau terlibat dengan geng-geng macam ni. Faham tak? LGBT ni. Tapi kalau ada, okey, mai duduk, Ustaz, saya LGBT. Tuan-tuan bagi nasihat sikit Ustaz. Ha, senang. Saya duk buat benda-benda lagu ni Ustaz macam mana. Tak apa tuan-tuan, saya bukan cerita ke orang. Bukan saya nak abang tuan-tuan, dia ni LGBT. Tak ada contoh-contoh yang marah. Contoh. Eh, takkan kita nak buat aib orang bila kata ke orang lagu tu, tak. Tapi kita akan bagi nasihat lah. Bagi semangat, bagi suntikan. Tak boleh buat kerja macam ni. Allah Ta'ala laknat. Allah Ta'ala tak suka laki menyerupai perempuan, perempuan menyerupai laki. Hidup laknat Tuhan. Anduk buat pula liwat lah apalah apa. Duk pegang nafsu syahwat ni semua. Tak betul eh. Dan mudah-mudahan Allah bagi satu, bila ada suntikan ilmu dan semangat lagu ni, mudah-mudahan insyaAllah ubat yang mujarab untuk nak hindar diri daripada LGBT, muraqabah tadi yang kita sebut tadi. Han duk tak mana-mana, han dengar Allah Ta'ala rasa, Allah duk tengok. Han tahu apa han cakap, Allah tahu. Allah dengar. Han tahu apa terlintai dalam hati dah, han tahu, Allah Ta'ala tahu. Bila ada malu lagu tu, tadi saya pergi potostik, kitab, ada kitab saya nak baca, duk baca kat budak-budak saya di sekolah. Saya pergi potostik dekat USM. Saya pergi kat kedai potostik tu, saya pergi ambil. Kan, orang perempuan saya budak ada. Lepas tu saya kata, dia kata, oh tak masuk. Tak, cuba tengok kat belakang dia duduk menari. Tiga budak perempuan, pergi kat manakah, dia buat apa? Saya kata, oh dia duduk gedik-gedik kat situ. Lah, yang tu lah orang panggil TikTok. Ni duduk-duduk tiga orang dekat manakah hutan, manakah bobo tu, dengan pakai seksi-seksi, orang semua duduk menari. Duduk menari. Tiga-tiga orang. Saya duduk tengok, awak duduk gediknya tu. Saya tak perasan apa punya phone tu. Dia bor dalam hutan, dalam pokok-pokok tu, duduk menari. Lepas tu lah, Tito. Eh tak. Oh dia, aku tak buat yang tu semua. Tak tahu lah. Apa daripada dapat pun saya tak faham. Jadi gila habis manusia semua. Duk TikTok buat benda-benda macam ni. Tapi tak katalah yang tengok mereka pun serabut. Nampak penampilan mereka pun dah jenis tak ada agama dah. Na'udzubillah. Tolonglah tuan-tuan balik pergi abang dengan anak-anak. Duk gedi-gedi, duk menari-menari. Pagi dia suka mod. Anak menari apa? TikTok apa? Bukan budak tuan-tuan. Mak budak, makcik-makcik buat TikTok. Di pejabat-pejabat kerajaan duduk ramai-ramai. Kita tengok ni apa benda eh? Ramai-ramai yang beratur. Lepas tu dia buat apa? Allah gila betul TikTok ni. Bagi manusia semua jadi gila. Pasal apa jadi macam tu? Pasal tak ada malu. Nabi kata apa? Bila dah tak ada malu, fasna' masyikta. Buat apa nak buat? Macam mana nak timbul malu? Muraqabah. Ini kita duduk mengaji tak habis.
muraqabah. Ish, duk gedik-gejik terkinjau-kinjau ni, Tuhan duk tengok ni, tak malu lah. Bagi ada malu, insyaAllah kita tak akan buat benda-benda lagu tu. Soalan terakhir,